Wah, masih terima lagi bungkusan hadiah sepenuh hari lahir. Dah lewat dah ni kan. Tapi daripada my family, okeylah. Banyak duit, 10. Okey, yang kad ni kita ambil dulu. Banyak duit ni ada berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, ada 70. Ni 20. Oh, 100. Wah, RM100. Uyuh. Terima kasih yang bagi hadiah. Duit lagi berzik, RM100. Ada coklat-coklat lagi ni. Terima kasih banyak. Sempena-sempena hari keputeraan I pada tahun ni. So, cutilah. So, sepanjang minggu ni mungkin seminggu atau dua minggu ni cuti. Tak ada video-video yang baru. So, nak plan pergi jalan-jalan. Nak pergi honeymoon. So, see ya. Okay, so take care. Jumpa lagi maybe around 1 or 2 weeks, okay?